Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke Dialog My Channel. Dalam video ini, saya akan tunjukkan kepada anda semua cara untuk download statement bagi akaun MAE di dalam aplikasi MAE Maybank. Jadi langkah pertama, kita buka aplikasi MAE. Pastikan anda telah pun login akaun MAE anda. Contoh, aplikasi MAE saya ni, saya telah pun set primary account saya ialah MAE account. Jadi anda boleh lihat paparan dekat home profile ataupun home screen MAE saya, dia tulis MAE wallet. MAE wallet. Kalau anda set saving account, jadi dia akan naik kat situ saving account lah. Baik, untuk download statement bagi account MAE setakat November 2024, setakat November 2024 ni memang tiada cara lain. Kita hanya boleh download melalui aplikasi MAE itu sendiri. Cuma menu untuk download statement, dia tak ada di bahagian home ni kan. Kalau kita tengok dalam quick action pun, tiada ikon untuk download statement. Dan kalau kita tekan pada view all pun, tak nampak. Memang tak ada ikon untuk download statement bagi akaun MAE. Jadi dekat mana menu untuk download statement? Sebenarnya kita kena tekan pada View All Accounts dahulu. Kemudian kita masukkan 6 digit PIN ataupun boleh guna Biometric Authentication. Contoh waktu anda nampak paparan gelap tu, saya guna Biometric Authentication, Fingerprint. Kemudian kita akan nampak semua akaun yang kita daftar dengan Maybank. Jadi paparan ni mungkin sedikit berbeza berbanding dengan aplikasi MAE anda. Okey, kita nak download statement MAE account. Jadi kita kena tekan pada MAE wallet. Okey, bila kita tekan MAE wallet, dia akan paparkan account MAE kita. Dan anda boleh nampak ada sub-sub menu ataupun ikon untuk menu di tengah tu. Kita swipe sebelah kiri. Dan dekat sini kita boleh nampak ada ikon View Statements. Jadi tekan pada View Statements, dia akan paparkan account statement bagi account MAE kita. Dan untuk statement ni, setakat yang saya tengok, dia cuma boleh paparkan sehingga 12 bulan terakhir. Jadi saya buat video ni pada November 2024. Statement yang paling last sekali ataupun yang paling lama saya boleh tengok ialah pada Oktober 2023. Dia tak boleh tengok lah tahun-tahun sebelum. Selepas setahun tu memang tak nampak. Kalau anda nak dapatkan statement yang melebihi setahun, anda perlu contact support Maybank ataupun anda perlu ke cawangan Maybank. Okey, ni contoh, saya ambil tahun 2023. Anda boleh nampak kat sini. Yang last sekali ialah 2023 bulan Oktober. Waktu saya buat video ni bulan November 2024. Jadi statement yang paling lama sekali yang ada dalam aplikasi MAE ni ialah pada Oktober 2023. Okey, kalau nak ambil yang latest, kita ambil lah tahun semasa ni 2024. Saya buat video pada tahun 2024 bulan November. Jadi statement untuk bulan November belum lagi wujud dalam sistem MAE ni. Paling last kita boleh tengok ialah pada bulan sebelumnya, iaitu Oktober 2024. Dan satu perkara lagi yang saya perlu maklum kepada anda semua, sewaktu saya buat video ni memang tiada option untuk kita download beberapa bulan serentak. Contoh, kita nak dapatkan 3 bulan statement yang terkini, iaitu pada bulan Ogos, September dan Oktober. Buat masa ni, waktu saya buat video ni memang tiada menu untuk kita download secara serentak bagi statement yang cover beberapa bulan. Jadi nak tak nak, kalau kita nak 3 bulan statement, kita kena download satu-satu. Setiap bulan satu statement. Jadi download dulu Ogos, kemudian kita download September dan seterusnya kita download statement bagi bulan Oktober. Jadi nak download statement ni mudah aja. Anda tengok di atas kanan skrin ada icon share. Jadi anda tekan pada icon share tu, dia akan paparkan dekat kita pilihan sama ada kita nak save masuk ke dalam apa-apa aplikasi. Contohnya kita boleh save masuk Google Drive ataupun kita boleh share terus melalui WhatsApp. Ataupun anda boleh terus download simpan dalam folder di smartphone anda. Contoh macam saya, saya selalu simpan dalam Save Messages Telegram. Jadi dalam video ni saya akan download simpan dalam Save Messages Telegram saya. Jadi tekan je pada Save Messages, kemudian tekan pada ikon Send. Alright, bila dia dah masuk dalam Telegram ni, anda boleh buka lah statement tu, anda terus boleh buka dan boleh tengok
statement yang anda download. Jadi itulah dia cara macam mana nak download statement bagi akaun MAE melalui aplikasi MAE MyBank. Jadi sekian saja untuk video kali ini. Terima kasih semua kerana menonton. Jangan lupa subscribe channel Dedok Mai. Semoga kita berjumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.